Okey dan Okey sekiranya ada sebarang pertanyaan boleh terus tulis dalam group chat untuk kita bincangkan. Okey. Baik. Kita tahu bahawa okey untuk bab 5 okey ada empat subtopik dan subtopik yang pertama iaitu tentang latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu di mana kita tahu bahawa okey penubuhan Persekutuan Tanah Melayu ni tujuan dia untuk apa? menggantikan tanah menggantikan Malayan Union okey yang ditentang oleh orang Melayu dan juga raja-raja Melayu dan mereka memulakan uh, apa usaha-usaha untuk menukarkan Malaysia Union itu dengan jawatan kuasa kerja yang ditubuhkan pada 25 Julai 1946 dan ada beberapa wakil di sini iaitu dalam jawatan kuasa kerja itu ada tiga wakil okey iaitu wakil raja-raja Melayu okey kemudian wakil Abno dan juga wakil kerajaan British dan antara yang kita kena ingat seperti wakil raja-raja Melayu ya, seperti uh, mungkin kamu boleh ambil nama-nama yang mudah seperti Datuk Hamzah Abdullah dan juga seperti Datuk Nek Ahmad Kamil begitu juga dengan wakil UMNO seperti Datuk On Jaafar dan juga Datuk Abdul Rahman Muhammad Yassin dan juga wakil kerajaan British seperti A.T. Newbold dan juga K.K.O. Connor okay. dan kalau kita lihat apakah dia punya cadangan jawatan kuasa ini. Cadangan dia adalah pertama, satukan semua negeri-negeri Melayu dan dua buah negeri Selat. Kemudian memulihkan kedudukan dan kedaulatan raja-raja Melayu serta menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Itu uh, antaranya. Dan paling penting mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat. Okey, yang itu. Kemudian, okey, kita tahu bahawa jawatan kuasa kerja ini mendapat tentangan daripada gerakan nasionalis Melayu iaitu Putra dan juga AMCJA. Kenapa? Kerana kita tahu bahawa Putra ataupun golongan nasionalis Melayu ini membidas kerajaan British kerana menjalankan perundingan itu pertama, perundingan secara tertutup dengan UMNO. Itu pertama. Kemudian yang kedua, kerana mereka diketepikan oleh British daripada jawatan kuasa kerja itu. So itu dua sebab kenapa mereka menentang. Okey dan mereka okey kita tang putraa dengan AMCJA telah bergabung dan mereka telah uh, mengeluarkan satu perlembagaan rakyat okey yang mana mereka menuntut okey menuntut uh, banyak perkara berkaitan dengan tuntutan mereka seperti perlembagaan rakyat ini okey iaitu antaranya okey tanah Melayu perlu bergabung dengan Singapura Kemudian juga kewarganegaraan yang sama bagi semua orang yang di tanah Melayu ini, okey dan uh, apa raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan dan sebagainya. Namun apabila mereka uh, apa M kita kata propose ataupun mencadangkan perlembagaan rakyat ini maka perlembagaan rakyat itu tidak diterima oleh British malah British menerima perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang dihasilkan oleh jawatan kuasa kerja tadi maka oleh sebab itu mereka melaksanakan Hari Hartal Semalaya sebagai tanda sebagai tanda boikot terhadap perlembagaan tersebut dan hartal itu ialah tindakan menutup semua kedai-kedai dan memberhentikan semua kegiatan ekonomi pada satu hari itu iaitu pada 20 Oktober 1947. So itu berkaitan dengan sedikit latar belakang okey berkaitan dengan uh, Persekutuan Tanah Melayu. Kemudian kita tahu faktor-faktor okey 5.2 faktor-faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu ini kerana apa? Pertama kerana penentangan orang Melayu terhadap Malaysia Union. Itu penting. Pertama, penentangan orang Melayu. Kemudian yang kedua, cadangan raja-raja Melayu dan UMNO sendiri di mana mereka ingin supaya bahawa supaya mereka nak tubuhkan sebuah negara persekutuan yang bertaraf naungan dan bukan jajahan. Itu satu. Kemudian yang kedua mereka nak raja-raja berkuasa dalam perundangan dan kita tahu bahawa okey perkataan negeri-negeri Melayu perlu muncul dalam persekutuan yang baru ini. Okey. Jadi ini kita lihat bahawa uh, apa dua okey sebab kenapa penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 penentangan orang Melayu dan juga cadangan raja-raja Melayu dan UMNO dan satu lagi iaitu sokongan pentadbir British sendiri di mana ramai anggota-anggota pegawai-pegawai British yang menyokong okey penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan okey untuk membubarkan Malayan Union dan ini sejajar dengan piagam Atlantik. Ah yang mana mereka okey British telah uh, ingin menjalankan dasar dekolonisasi. Okey itu 5.2. 5.3 iaitu berkaitan dengan apakah ciri-ciri persekutuan tanah Melayu. Antara ciri-cirinya adalah yang pertama okey iaitu pertama gabungan semua negeri-negeri Melayu dan juga dua buah negeri-negeri Selat. Okey dan juga kita tahu bahawa Singapura masih lagi kekal sebagai tanah jajahan British dan Persekutuan Tanah Melayu itu akan diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Namun begitu kalau kita lihat okey uh, raja-raja kalau kita lihat kuasa raja-raja Melayu okey telah dikembalikan iaitu raja-raja Melayu dan sultan okey bertanggungjawab untuk mengesahkan rang undang-undang dan juga kita tahu bahawa raja-raja Melayu okey telah diberi okey kebenaran untuk apa untuk memerintah negeri masing-masing dan segala undang-undang perlu mendapat kelulusan ataupun berkenan Raja-Raja Melayu. Bermakna Raja-Raja Melayu telah mendapat kuasa kembali. Dari sudut kewarganegaraan, masih lagi jus soli, cuma kewarganegaraan dilakukan secara okay, lebih ketat lagi. Ah, okay, iaitu kewarganegaraan secara jus soli. Okay, kemudian kewarganegaraan secara pendaftaran, okay, iaitu diberikan kepada uh, rakyat raja dan juga rakyat British. Baik, dan 5.4 kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu itu kita tahu yang pertama dapat kembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu. Yang kedua menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Kemudian yang ketiga membuka ruang kewarganegaraan kepada orang yang bukan Melayu. Dan juga yang keempat mewujudkan kerjasama kaum. Ha, dan kita kata bahawa rumusannya bahawa Persekutuan Tanah Melayu ini sebenarnya lebih baiklah daripada Malayan Union. Okay, so itu bermakna topik ini, okay, bab ini ada empat eh. Okay, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4. 5.1 latar belakang dia, 5.2 ialah faktor-faktor penubuhan Persekutuan Tanah Melayu, 5.3 ciri-ciri okay, Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan 5.4 iaitu berkaitan dengan kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okay, baik. Ada soalan? Tak ada soalan eh? Kita boleh teruskan dengan latihan? Boleh? Boleh ke tak boleh ni? Ah, korang ni dah makan ke belum? Ah, lain. Ah, uh, boleh lah Boleh lah eh. <laughs> kan, serabut sikit eh. Ah, macam terlalu cepat eh. Tak sebab kita dah bincangkan dah hari tu. Jadi sebenarnya kita tak perlu nak mengulang lagi lah. Ah, okey. Baik. Kita akan teruskan latihan dan pada latihan inilah yang kita akan lihat sama ada kamu masih ingat atau tidak berkaitan dengan berkaitan dengan bab yang kelima Persekutuan Tanah Melayu 1948. Baik. Untuk uh, itu kita lihat ada soalan objektif dan juga kita lihat dalam dalam latihan ini ada soalan soalan struktur dan juga ada soalan-soalan soalan-soalan esei. Okey. Jadi seperti biasa kita akan serahkan soalan-soalan ini kepada kamu untuk kamu bacakan dan berikan jawapannya supaya kita dapat kita dapat mengkaji bersama-sama. Okey. So kita mulakan soalan yang pertama dengan dengan Aiman dahulu. Okey, Aiman, boleh onkan uh, mic dan juga boleh terus baca tak? Ah, soalan nombor satu Aiman. Silakan Aiman. Ah. Nombor satu Aiman, nombor dua Aina, nombor tiga Aisyah. Okey, boleh tak? Man. Ah, jap cikgu. Ah, okey. So yang lain-lain boleh onkan mic okay, dan juga uh, bersedia eh, uh, dan sebab mungkin kamu akan uh, dikendaki untuk membaca soalan dan berikan jawapannya. Alright. Uh, uh, silakan Aiman. Uh, okay, boleh eh? Hello. Ah, ya. Uh, yeah. Waalaikumsalam. Uh, silakan Aiman. Nombor satu. Ah, okay. Satu pentadbiran baru telah ditubuhkan di Tanah Melayu pada setahun 1948 Menggantikan Malay Union 1946 mm -hmm. Pentadbiran X Ditubuhkan pada tahun 1948 Ya yeah. Apakah X? Ya yeah. Jawapannya ialah C C uh, British Military Administration Aman Serius? Di, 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 di. di. <laughs> man, man. Kau ni janganlah buat seram kita orang. Okey, baik. Kamu tengok tahun. Sebenarnya bila tengok tahun 1948 bermakna ianya berlaku selepas Malayan Union 1946. Bermakna kalau selepas Malayan Union 1948 sudah tentulah D iaitu Persekutuan Tanah Melayu. Dan kalau kamu kata BMA, DME sebenarnya berlaku sebelum Malaya Union lagi iaitu pada tahun 1945. So confirm-confirm lah salah. Ah dan juga MDU pun salah. MDU adalah satu parti. Okey, parti politik. Dan perlembagaan rakyat adalah yang ditubuhkan uh, pada tahun 1946 juga untuk uh, yang dibawa oleh Putra dan juga AMCJA. So salah juga. Okey. So, terima kasih Aiman. Uh, jawapannya adalah D. Nombor satu adalah D. Terima kasih. Okay. Soalan nombor dua. Silakan Aina. Jawatan Kuasa Kerja telah memulakan tugasnya pada awal bulan Ogos 1946 mm -hmm. sehingga pertengahan November 1946. Mm -hmm. Yang manakah di antara berikut bukan wakil yang terlibat? Mm -hmm. B. Wakil PKMM. Ah Okay. So... Okey, soalan seperti ini kamu kena alert betul eh sebab sebenarnya soalan ini kalau kamu lihat dia ada perkataan bukan. Okey, uh, bukan. So yang manakah di antara berikut bukan wakil yang terlibat? Kita tahu bahawa wakil yang terlibat ialah Amno ada, okey, kemudian kera wakil kerajaan British pun ada, wakil raja-raja Melayu pun ada. So yang tidak ada, yang bukan wakil ialah wakil PKMM. So jawapannya adalah B. Okey, terima kasih banyak Aina untuk jawapan nombor dua. Okey, soalan nombor tiga. Silakan kepada Aisyah. Silakan Aisyah. Ah, ya yeah, Aisyah boleh Aisyah. Kalau tak boleh on mic ke apa semua bagi tahu ya. Eh? Ah, jangan jangan diam saja. Ah, tulis saja tak apa. <coughs> ah, okey nombor tiga Aisyah, nombor empat Amal Aufa, nombor lima Anuja dan nombor enam Arisha. Ah Silakan. Nombor tiga Aisyah. Ah Aisyah ada? Aisyah? <laughs> okey. Ah Aisyah ada Aisyah? Ke tak ada? Kalau di cikgu? Oh okey. Tiba-tiba je. Kalau di cikgu? Okey. Baik. Aisyah. Okey. Takut eh? Jangan takut. Okay. Aa, sebenarnya soalan-soalan macam ni kalau kamu tak jumpa dalam latihan, kamu akan jumpa dalam exam nanti. So, kena bersedia. Ya. Baik. Soalan nombor tiga. Okay. Mengapakah gabungan putra AMCJA menolak Ah, menolak rangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jadi Aisyah kata jawapannya adalah D iaitu jawatan kuasa kerja itu tidak diwakili semua kaum. Jadi adakah jawapannya D? Kalau kamu tak pasti, kamu tengok jawapan-jawapan lain. Baik, adakah mereka enggan berkompromi dengan penjajah? Tidak. Okey, tidak. Adakah mereka mahu kedudukan istimewa orang Melayu? Memang ya. Yeah. Okey. Kemudian adakah C menentang pengembalian kuasa raja-raja Melayu? Salah. Okey. Dan kemudian adakah D jawatan kuasa kerja tidak diwakili semua kaum? Ah, jadi antara dua ni yang mana satu. Jadi kalau kita lihat, lihat balik kepada soalan ya. Eh. Mengapa gabungan Putra AMCJA menolak rangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948? Kita tengok balik dia punya soalan. So dia nak tahu kenapa menolak rangka ini. Adakah mereka mahu kedudukan istimewa orang Melayu? Baik, dalam rangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 memang dah ada kedudukan istimewa orang Melayu itu. Memang dah ada eh dalam rangka. Jadi mustahillah mereka nak menolak rangka perjanjian tu kalau sekadar mahu kedudukan istimewa orang Melayu sebab benda ni memang dah ada dalam rangka. Jadi satu sebab kenapa dia menolak rangka perjanjian ini kerana di jabatan kuasa kerja ini tidak diwakili semua kaum. Okey. So nombor tiga jawapannya adalah di. Yang lain boleh faham tak? Boleh faham tak kenapa jawapannya adalah D? Boleh faham eh? Ah okey. Alright, bagus. Okey. So kita dah menjawab soalan yang ketiga. Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Uh, kepada amal alfa. Silakan amal alfa. Ah uh, amal alfa dah, Okey. Amal Mike saya bagi. Okey, tak apa cikgu bacakan eh. Okey, soalan nombor empat. Apakah matlamat perjuangan? Apakah matlamat perjuangan pertubuhan Melayu radikal? Adakah satu menyokong British? Adakah dua membebaskan tanah air? Atau ketiga penyatuan seluruh tanah Melayu? Atau keempat kemerdekaan melalui rundingan? So yang mana satu agaknya? Amal? Ah, yang mana satu? C, iaitu dua dan tiga. Okey, iaitu dia kata membebaskan tanah air dan juga penyatuan seluruh tanah Melayu. Memang betul pun. Sebab kita lihat memang dia matlamat mereka adalah okey, matlamat putra eh, putra AMCJA, mereka nak apa? Mereka nak membebaskan tanah air dan juga mereka nak satukan seluruh tanah Melayu termasuk Singa, Singapura. Jadi jawapannya adalah C. Ya, yeah, betul. So jawapannya adalah C. Okey. Jadi nombor empat adalah C. Terima kasih banyak Amal Laufa untuk menjawab soalan ini. Okey. Dan uh, soalan yang kelima kita berikan kepada Anuja. Silakan Anuja. Uh, untuk soalan nombor lima. Cikgu kena baca ke? Okay? Ah ya. Yeah. <laughs> British meneruskan pendirian menolak cadangan putera AMTPA untuk membentuk perlembagaan, perlembagaan rakyat. Ya. Yeah. Apa reaksi putra FA terhadap keputusan tersebut. Ya. Yeah. Alamak. Alamak. Uh. Okey, British fahami soalan dulu. British meneruskan pendirian menolak cadangan Putra MCJA untuk membentuk perlembagaan rakyat. Apakah reaksi Putra AMCJA terhadap keputusan tersebut? Okey. So, apa dia buat? Ah, apa dia buat? Dia orang dah propose perlembagaan rakyat, tapi British menolak cadangan itu. Ingat eh, kata kunci dia British menolak cadangan putra MCJA untuk membentuk perlembagaan rakyat. Maknanya menolak perlembagaan rakyat. So apakah reaksi? Ah, apa tindakan putra MCJA selepas itu? Kita baru je bincang tadi. Aduh! ih pinat ni okey apa dia punya dia punya cadangan dia ah ha, apa dia punya reaksi iaitu reaksinya adalah ah ha, siapa boleh jawab jawapan ini soalan ini ah ha, siapa boleh jawab soalan ini adakah a melancarkan mogok lapar adakah b mengadakan demonstrasi secara aman atau c tindakan memberhentikan semua perniagaan atau d menganjurkan ceramah politik di seluruh negara apa jawapan anda anuja Okey. Jawapannya, okey, jawapannya adalah Ah, okey, jawapannya adalah C iaitu tindakan memberhentikan semua perniagaan. Iaitu ingat tak cikgu cakap tadi bahawa sebenarnya apa reaksi putra MCJ selepas itu? Iaitu reaksi dia adalah Okey. Okey, reaksinya adalah hari hartal. Ah, okay, semalaya betul tak? Ah, hari hartal semalaya. Kalau kamu ingat hari hartal semalaya, iaitu hari apa? Hari mereka berhentikan semua perniagaan, tutup kedai semua. Jadi itulah jawapan dia, iaitu jawapannya adalah C. Yes. Ah, okay, ingat eh? Ah, kalau yang tak tahu kena ingat bahawa reaksi putera MCJA iaitu tindakan dia memberhentikan semua perniagaan iaitu merujuk kepada Hartal. Ah, ha, merujuk kepada Hartal, Okay. Baik. Soalan yang keenam. Okay, kita teruskan dengan uh, Arisha, silakan Arisha. Soalan nombor 6. Ah, uh, boleh tak Arisha? Ah, uh, boleh cikgu boleh. Okay, silakan Arisha. Maklumat berikut berkaitan dengan pertemuan di antara pegawai-pegawai tinggi British dengan raja-raja Melayu. 27 Mei 1946, Kuala Kangsar, Perak. Apakah tujuan diadakan pertemuan tersebut? Mm hmm. C. C. Okey, menyelesaikan konflik berkaitan Malayan Union. Okey. So kalau kita tak pasti, mungkin ramai kat sini yang tak pasti. Okey, kita boleh gunakan teknik tembak dan kita fikir semula iaitu kalau A, mengukuhkan kedudukan raja-raja. Kita lihat di sini. Eh. Di sini ini adalah pertemuan. Eh. Dia bukannya mesyuarat. Tetapi pertemuan di antara pegawai tinggi British dengan raja-raja Melayu. So kalau bertemu itu, apa tujuan dia? Okay, apa tujuan dia? Dan kamu tengok tahun dan bulan dia. 27 Mei 1946. Kamu kena ingat Malayan Union ditubuhkan pada 1 April 1946. Maknanya selang selang lebih kurang sebulan lebih atau dua bulan sahaja selepas itu. Okey, barulah berlangsungnya pertemuan ini. Jadi kenapa pertemuan ini diadakan? Adalah adakah untuk mengukuhkan kedudukan raja-raja Melayu? Tidak. Belum lagi masih lagi Melayu Union. Merundingkan kemerdekaan tanah Melayu lagilah jauh, jauh lagi. Menyelesaikan konflik berkaitan Melayu Union mungkin, dan adakah membincangkan Perlembagaan Persekutuan Melayu? Belum lagi Sebab jawatankasa kerja baru Barulah bincangkan Perlembagaan So jawapannya adalah C Ya betul Okey Iaitu menyelesaikan konflik berkaitan Malayan Union Terima kasih banyak Arisha untuk jawapan yang Yang betul di situ Okey bagus Okey Baik Kemudian Okey soalan nombor 6 adalah C Soalan nombor 7 Okey silakan siapa ya? So nombor tujuh kita berikan kepada okey. Nombor tujuh Arif Hakim, nombor lapan Damia. Okey. So nombor tujuh Arif Hakim, nombor lapan Damia. So silakan nombor tujuh untuk Arif Hakim. Ah, silakan Arif Hakim. Boleh tak untuk membacakan soalan ini dan berikan jawapannya? Nombor tujuh. Ah, boleh Arif Hakim. Okey, cikgu bacakan eh. Okey, so cikgu bacakan. Nombor tujuh, mengapakah pentadbir British menyokong konsep persekutuan dalam Persekutuan Tanah Melayu 1948. Adakah mewujudkan keamanan? Atau adakah menguntungkan penjajah? Atau mengukuhkan kuasa British? Atau menyedari kesilapan lampau? Amboi! Kan? Menyedari kesilapan lampau, eh? insaf ke? Okey. <laughs> Okey, jawapan yang out of topic sebenarnya. Okey, Baik, menyokong konsep uh, persekutuan kerana okey jawapan Arif Hakim iaitu mewujudkan keamanan. Adakah jawapannya yang lain setuju tak? Okey, persekutuan ini ditubuhkan untuk mewujudkan keamanan. Ah, okey. Adakah dapat mewujudkan keamanan? Atau adakah menguntungkan penjajah? Tidak. Okey, bagi cikgu tidak. Mengukuhkan kuasa British juga tidak. Okey, menyedari kesilapan lampau lagilah tidak. Jadi jawapan yang betul ya mewujudkan keamanan. Kenapa keamanan cikgu? Ingat lagi tak? Okey, bahawa okey, pada tahun 1948 apakah ancaman yang paling besar? Apakah ancaman yang paling besar dalam kesultanan Melayu 1948? Ancaman paling besar apa? Tahun 1948 iaitu ha, iaitu darurat iaitu ancaman komunis betul tak ancaman komunis betul ke tak betul ha, jadi kalau digabungkan semua ini akan mewujudkan keamanan. So nombor tujuh adalah A. Ya yeah, betul Arif Hakim. Terima kasih. Terima kasih banyak untuk jawapan ini. So nombor tujuh adalah A. Terima kasih. Okey, baik. Soalan yang ke-8. Okey, silakan a uh, Damia, silakan Damia. Dengar. Tak? Dengar, dengar, dengar. British perlu melaksanakan dasar dekolonisasi selepas perang dunia kedua. Mm hmm. Mengapakah British berbuat demikian? Ya. Yeah. D. D. Okey. British perlu melaksanakan dasar dekolonisasi selepas perang dunia kedua. Mengapa British berbuat demikian? Ah, uh, okey. Ah, uh, Damia, kamu tahu tak apa itu dekolonisasi? Proses ke arah berkerajaan sendiri. Proses ke arah berkerajaan sendiri. Tapi kenapa British nak bagi kerajaan sendiri kepada Tanah Melayu eh? adakah merangka untuk kemerdekaan? Ah, kamu jawab D, merangka untuk kemerdekaan. Adakah ianya merangka kemerdekaan? Ingat eh, bahawa <coughs> pada waktu ini masih lagi pada tahun 1948. Okey, kita merdeka 1957. Jauh lagi tu. Jauh lagi, hampir 9 tahun lagi. Jadi adakah launching jawapannya D untuk merangka ke arah kemerdekaan? Ah, di situ kita kena fikir. Okey. Ah. Jadi, okey, tak apa Damia. Okey, Damia bagi tahu cikgu selain daripada D apakah pilihan jawapan kamu yang lain? Selain daripada D. Ada tak? Ah, ada tak pilihan jawapan kamu yang lain? Adakah A, B, cikgu. Ya. Untuk saya, saya pilih B <laughs> Okay, baik Ah, Okay, baik ah, Tak apa Okay, Damia Okay, kalau kita lihat Kalau untuk merangka untuk kemerdekaan Jauh lagi So, ianya tak logik Kalau kita kata itulah alasannya Kenapa British buat macam tu Tidak Kalau kita kata British dah laksanakan dasar di kolonisasi ini Okay, adalah untuk mengelakkan penentangan Pun tidak juga Okay, Ah ha, jadi sebenarnya apakah uh, kenapa British buat demikian? Kerana apa? Kerana B jawapan dia. Ah ha, jawapannya B eh iaitu untuk mematuhi piagam Atlantik. Ah ha, mematuhi piagam Atlantik. Mungkin kamu tak nampak kod yang ini. Okey kalau kita lihat di sini eh uh, kalau kita lihat kembali nota ni okey cikgu tunjukkan tentang tentang uh, apa piagam atlantik di mana kalau kita lihat piagam atlantik itu ini dia okey ini dia piagam atlantik dalam nota tu okey di mana kalau kita lihat piagam atlantik ini diisytiharkan pada bulan Ogos 1941 dan dirangka oleh Britain dan Amerika okey Britain dan Amerika dan prinsip ini berkaitan dengan apa matlamat pelan tindakan untuk dunia selepas berlakunya peperangan supaya tiada lagi perluasan wilayah. Maknanya tidak ada lagi penjajahan. Means Britain dengan Amerika sebenarnya telah buat perjanjian supaya mereka tidak lagi menjajah dan lepaskan tanah jajahan kepada penduduk tempatan iaitu dasar di koloni Sassi. Jadi bermakna kenapa Britain buat demikian? Kerana mematuhi piagam Atlantik ni. Maknanya mematuhi perjanjian yang telah dibuat dengan Amerika tadi. Boleh faham? Ah Damia boleh faham Damia? Ah boleh faham eh? Okey, bagus. Okey. Baik, so itu yang kita nak eh. Selain daripada kita tahu menjawab, kita kena faham tentang apa yang kita jawab sebenarnya. Ah itu penting. Baik. So nombor 8 adalah B. Nombor 9 kita akan teruskan nombor 9 dengan okey, 9 Dave Teach. Okey 9 Dave, 10 Fakhrin dan juga 11 adalah Jelin dan 12 adalah Jolin. <laughs> okey, ah dua-dua kena. Okey, baik. So kita mulakan dengan 9 Dave. Okey, silakan dulu Dave. Nombor 9. Baik, rosak. Okey, baik rosak tak apa. So cikgu akan bacakan dan kamu berikan jawapan dia. Ya. Okey, soalan nombor 9, okey iaitu mengapa konsep persekutuan tanah Melayu ini turut disokong oleh pentadbir British di tanah Melayu. Kenapa eh? Persekutuan tanah Melayu ini okey juga diakui dan disokong oleh pegawai-pegawai okay, British di tanah Melayu. Adakah pertama menggalakkan kemajuan ekonomi? Adakah nombor dua, mewujudkan keamanan dan kestabilan? Adakah ketiga, menghormati tuntutan raja-raja Melayu? Dan yang keempat, adakah menyediakan tanah Melayu ke arah kemerdekaan? So, yang mana satu? Ah, okay. So, uh, Dave telah menjawab. Jawapan dia adalah, dia kata C, iaitu okay, dua dan tiga, mewujudkan keamanan dan kestabilan. Dan satu lagi, sebagai menghormati tuntutan raja-raja Melayu yang ingin dikembalikan kuasanya. Ah, jadi, dua dan tiga. So jawapannya adalah C, dua dan tiga. Terima kasih banyak Dave untuk jawapan yang hebat ini. Okay, untuk jawapan yang hebat ini ya. Eh. <laughs> Alright. Soalan yang seterusnya iaitu soalan sepuluh. Silakan Fahrin. Ah, ha, Fahrin untuk menjawab boleh baca kan? Ah, ha, soalan nombor sepuluh. Fahrin. Ah, ha, Fahrin ada tak? Aa, boleh baca tak? Ke ada masalah mikrofon juga? Okay. Fahrin, boleh Fahrin? Fahrin? Aa, boleh jawab tak? Boleh baca tak? Fahrin? Mic rosak juga? Okay, tak apa. Kalau mic rosak, cikgu bacakan dan kamu beri jawapan dia. Eh? Okay. Baik, kita lihat eh. Senarai berikut menunjukkan Pegawai tinggi British Yang berkhidmat di Tanah Melayu Okey Iaitu kalau kita lihat di sini Adanya Sir Edward Gann Kemudian Malcolm Macdonald Dan juga Sir Ralph Holt So apakah peranan mereka Apakah fungsi mereka eh, Sehingga terbentuknya Persekutuan Tanah Melayu 1948 Jadi adakah peranan mereka ini Menentang pelaksanaan Malayan Union atau adakah merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu atau adakah mereka menyokong pembentukan Persekutuan Tanah Melayu atau mereka mencadangkan penglibatan Raja-Raja Melayu dalam pentadbiran pusat So apakah jawapan dia Fakhrin? Ah, apakah jawapan dia? Adakah A atau B atau C atau D? Yang mana satu? Yang mana satu? Ah. Sila, sila, sila. Ah, yang mana jawapan dia? Fahrin. Ah. Okey. Tak dapat juga. <laughs> Okey. Jawapan dia. Okey, yang lain-lain. Yang mana jawapan dia? Okey. Adakah menentang pelaksanaan Malay Union? I don't think so. Okey, tidak dengar apa apa pegawai British menentang. Tak ada. Merangka perjanjian persekutuan tanah Melayu. Mungkin Adakah C menyokong pembentukan Persekutuan Melayu? Mungkin juga. Dan D adakah mencadangkan penglibatan raja-raja Melayu dalam pentadbiran pusat? Mungkin tidak. Ah okay dia tak ada cadangan kat situ. Ah uh, cikgu. Ya. Yeah. B dimen pun tidak. Ah B pun tidak. Uh, yes. Ah yes. Tidak langsung. Ah B pun tidak langsung. Ah okay Jadi kita boleh tahu bahawa jawapan dia kat sini iaitu Mereka lah pegawai-pegawai. Tadi kita lihat eh, okey faktor-faktor perubahan persekutuan Melayu kan ada tiga yaitu yang pertama iaitu penentangan orang Melayu. Okey, terhadap Union. Yang kedua, cadangan raja-raja Melayu dan wakil AMNO. Dan yang ketiga iaitu sokongan pentadbir British atau pegawai-pegawai British. Jadi, jawapannya adalah C. Mereka inilah pegawai-pegawai British yang menyokong pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. So jawapannya adalah C. Ya, yeah, Nakib. Uh, izinkan Patik pergi ke toilet kerana Patik sakit perut. Uh, silakan wahai Tuan Hamba. Better rasa kalau sakit perut Tuan Hamba lebih baik ke toilet segera. Okay, baik. Uh, terima kasih banyak. Okay, sepuluh adalah C. Alright. Dan sebelas, silakan Jelin. Uh, siapa yang meng mengetahui pentadbiran persekutuan tanah Malaysia eh tanah Melayu 1948 um, uh, dongki ya. Ah, ah okey baik. So kita lihat siapakah yang mengetuai pentadbiran mengetuai pentadbiran persekutuan tanah Melayu 1948. Maknanya siapa yang jadi ketua? So yang ketua kita telah belajar jawapannya adalah D iaitu Persuruh Jaya Tinggi British. Ya, yeah, betul Jalil. Bagus. Ah, okay, good job. <laughs> Baik, soalan 11 kita telah jawab. Soalan 12. Ya, yeah, Jolin. Silakan Jolin. Uh, apakah tujuan majlis, majlis raja-raja dibentuk? <laughs> uh, jawapannya C. Ah, okay. Apakah tujuan majlis raja-raja dibentuk? So dia kata jawapannya adalah C menasihati Pesuruhjaya Tinggi British. Adakah benar? Okey, mungkin kamu confuse kat situ. Jom kita tengok. Jom kita perhatikan eh setiap pilihan jawapan. Baik, 12A, adakah Majlis Raja-Raja Melayu yang menggubal undang-undang? Tidak. Yang menggubal undang-undang ialah Majlis Undangan ataupun Dewan Perundangan. Okey, yang ada pegawai-pegawai dia bukan Majlis Raja-Raja. Majlis Raja-Raja hanya berperanan okay, uh, memperkenankan atau mempersetujui okay, undang-undang. Bukan menggubal. Menggubal maknanya membuat eh, membuat undang-undang. So, bukan Raja-Raja buat undang-undang. Tidak. Okay, kemudian yang B, mengetuai pentadbiran persekutuan, lagilah salah. Kita tahu yang mengetuai pentadbiran persekutuan adalah pesuruh jaya tinggi British. Salah. Menasihati pesuruh jaya tinggi British, mungkin. Membolehkan Raja memberi pendapat Uh, tidak juga. Okey. Uh, jadi jawapan sebenarnya adalah ya yes. C menasihati pesuruh jaya tinggi British. Yes. Okey, terima kasih banyak a uh, Jelin untuk uh, Jolin untuk jawapan yang betul ini. Terima kasih banyak. Okey, soalan yang ke-13. Uh, ya. Yeah. Saya nak tanya kenapa actually uh, Raja dia actually menasihati pesuruh jaya tinggi British. Okey, uh, kenapa majlis raja-raja dibentuk untuk menasihati pesuruhjaya tinggi British? Sebenarnya, kalau kita lihat bahawa okey, uh, raja-raja sebenarnya diberi kuasa untuk menasihati pesuruhjaya tinggi British dalam pentadbiran. Means dalam administration. Ah, dalam pentadbiran. So kalau katakan pesuruhjaya tinggi British okey buat apa juga tindakan dalam Persekutuan Melayu, raja-raja Melayu boleh memberi nasihat ah berkaitan bagaimana sepatutnya ianya dilakukan. Ah dan mungkin dia tanya kenapa bukan di. Okey. Baik. Untuk kita lihat eh bahawa untuk membolehkan raja memberi pendapat dalam majlis raja-raja. Tengok sini eh. Dalam majlis raja-raja kita tahu bahawa majlis raja-raja berkuasa dalam bidang apa? Dalam bidang agama dan juga adat istiadat. Betul? Ah dalam agama dan juga adat istiadat. Maka di sini Okey, untuk agama dan adat istiadat memang itu raja beri pendapat kat situ. Tetapi, tujuan asal Majlis Raja-Raja ini adalah untuk supaya dapat menasihati pegawai tinggi British dalam pentadbiran dan dalam perundangan. Ah, dalam pentadbiran dan dalam dalam perundangan. Sebab itu Majlis Raja-Raja ini kuasa dia lebih besar. Lebih besar daripada sekadar memberi memberi pendapat, tetapi dia menasihati. Ah jadi memang kalau kita lihat C dengan D ni macam little bit confused. Uh, little bit confused. Tapi tak apa. Okay. Tapi tak apa. Kita boleh perjelaskan satu persatu ya. Okay. Baik. Alamak laparlah pula. Okay. 13. <laughs> Siapa yang dah makan? Uh, okay. Siapa yang dah makan? Uh, boleh tak beri cadangan pada cikgu? Makan malam pukul berapa ya? Sembilan setengah makan apa yang sesuai? Laparlah pula. Okay. Oh, cikgu. Ha. Kalau yeah. sembilan setengah, usually Bungal. depends. <laughs> kalau actually sembilan setengah, you actually baik makan Maggi ataupun any makanan ringan, tak, cikgu? Oh, okay. Baik. Okay, yeah. So, cadangan yang baik. Burger Rambi, cikgu. Okay, baik. Saya ni laparlah, ya kan? Aduh, ya. Ah, lewat waktu makan. Burger Ramli eh. Okey. Baik Syamil, terima kasih banyak atas cerangan tu. Ah, uh, tak apa je. Saya pun <laughs> makan uh, lambat hari ni. Oh, <laughs> uh, makan lambat hari ni. Makan angin eh. Aduh, ya. Ah, ya. uh, tak apa, tak apa, tak apa. Uh, sushi minta maaf. Sushi cikgu tak makan eh. Sushi cikgu tak makan. ah, <laughs> uh, kan. Benda pelik-pelik. Ah, -pelik. uh, tak makan ni. Eh? Okay, Okey, baik. <laughs> Okey, so kita teruskan dengan soalan yang ke-13. Kita teruskan dengan uh, Kaishan. Okey, 13 Kaishan, 14 Khairina, dan 15 Nakib. Okey. Baik. So 13 Kaishan, 14 Khairina dan uh, 15 adalah Nakib. So 13, silakan untuk Kaishan. Eh. Eh Kaishan ada? Eh hilang dah. Mana perginya? Tadi ada dia tak ada. <laughs> Okey, hilang dah terus. Ah hilang dah terus kita bagi kepada soalan 13 ini kepada Nazira lah. Nazira ada Nazira? Nazira boleh Nazira? Ah. Uh, no, I, I'm alive. Yep, uh, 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 okay, it's okay. Okay, Nazira, silakan Nazira. Uh, 12. Apakah tujuan majlis raja-raja dibentuk? Eh, jap, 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 jap. Soalan nombor apa? Oh, sorry. Wrong one, sorry. Ah, okay, uh, 13 13. Uh, antara berikut yang manakah bidang kuasa majlis perundangan persekutuan tanah Melayu 1948? Ya. Yeah. Okey, yang manakah bidang kuasa majlis perundangan persekutuan tanah Melayu 1948? Ah, okey. So yang manakah bidang kuasa dia? Okey. Kalau kamu lihat di sini, okey, tengok kepada kata kunci dia eh, kalau nak tahu mungkin kamu tak tahu so kita boleh ambil yang ini perundangan persekutuan maknanya undang-undang untuk persekutuan tanah Melayu maknanya undang-undang persekutuan tanah Melayu yang bahagian mana ah yang bahagian mana ah adakah agama Islam dan tanah adakah perdagangan dan hal ehwal luar ataupun agama Islam dan perdagangan. Ah yang mana satu? Ah agak-agaknya lah Nazira, agak-agaknya. <laughs> ah, agak-agaknya? Ambil C B. Ah D, 3 dan 4. Oh no B. Oh B, uh, satu dan empat. Alana. Oh, <laughs> okay, baik. So, baik. Bagaimana yang lain? Setuju tak? Jawapannya adalah B satu dan empat. Setuju tak? Ah, uh, setuju atau tidak? Jawapan dia satu. I, rasa saya rasa setuju. Kurasa setuju. Okay, jawapannya. Saya apa? setuju cikgu. Saya setuju. Sebab ah, setuju. Perdagangan tu tak logik langsung. Okay. <laughs> perdagangan tu tak logik langsung. Okay. So, kalau kita lihat jawapannya, jawapannya adalah satu dan juga empat. Ya, hal ehwal luar. Kerana apa? Kerana, kena ingat eh, untuk agama Islam, undang-undang agama Islam akan dibuat oleh setiap negeri. So, negeri yang buat, bukan persekutuan. Ingat eh, persekutuan ada, negeri pun ada. So, negeri buat undang-undang berkaitan dengan agama Islam. Manakala, agama Islam dan adat istiadat. Tapi kalau persekutuan berkaitan dengan hal ehwal luar, dan juga berkaitan dengan tanah. Jadi jawapan dia, okay, memang jawapan dia adalah uh, B1 dan 4. Ya, yeah, Nazira. Okay, terima kasih banyak Nazira untuk jawapan itu. Dan okey. dan juga nanti kamu form 5, kamu akan belajar tentang kuasa kerajaan, tiga kerajaan. Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan Kerajaan kerajaan Tempatan. So, kamu akan belajar nanti tingkatan 5 nanti. Eh so kamu akan tahu perbezaan dia lebih jelas lagi. Baik. So 13 adalah B dan 14 kita teruskan lagi dengan kepada siapa eh? Okey, kepada ya yeah, Khairina. Ah eh? uh, 14 silakan Khairina. Okey. Ah uh, kalau mic tak tak berfungsi sila maklumkan eh supaya cikgu boleh bacakan. Ah uh, okey. Ya yeah, Khairina silakan. Selepas ini Nakib. Ah uh, lepas Nakib Nafi Iman. Ah. Okay. Uh, okay, ya. Yeah. Okay, Mike buat hal pula. Ah, okay, tak baik, baik, baik. Uh, okay, so kalau kita lihat, okay, cikgu baca. Eh. Baik, menurut Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948, siapakah yang layak mendapat kewarganegaraan melalui prinsip jus soli? Ah, prinsip jus soli. Siapakah yang layak? Ah, siapakah yang layak? Adakah rakyat raja? Adakah orang yang berjasa? Atau adakah rakyat British dari Britain? Atau penduduk berusia 18 tahun? Ingat eh, prinsip jus soli ialah kelahiran berdasarkan tempat lahir, kerakyatan berdasarkan tempat lahir. So kalau prinsip jus soli ini hanya layak untuk dua kategori saja, iaitu rakyat apa? dan rakyat apa kita dah tahu. So kat sini apakah jawapannya Karina? Ah, ha, jawapannya adalah A. Ya, yeah, betul. Untuk rakyat raja dan satu lagi iaitu rakyat rakyat British. Ah, ha, rakyat British yang bukan dari Britain tapi rakyat British yang berada di berada di tanah Melayu. Ah, ha, okey. So jawapannya adalah A. Sebab itu yang C ini salah. Okey, sebab dia mestilah rakyat British yang lahir di tanah Melayu. Ha, hmm. ah, okay. So jawapannya adalah, jawapannya adalah, eh kontinen kenapa kau kacau? Ayah nak ngajar, kau ni dengan cebu lah, kau ni. Ha? Cebu lah, kau ni kau nak main ni. Eh? Jagi, e, e. okay. jagi. Okay, baik. Anak kucing tu, ya yeah, memang anak kucing. Ini anak kucing. Okay, ah Oyin. Ha, ah, kan? Gigit, buka kan, gisa na. Ha, okey, baik. <laughs> okey, soalan ke lima ha, belas. okey, okey. Mak dia Persian bapa dia adalah uh, Russian Blue. Ah, uh, tu jadi oyen. Tak tahu pecah dahnya ni. Okey, baik. Soalan lima belas. Okey, sorry eh iklan iklan Baik, soalan yang ke lima belas. Silakan kepada Nakib. Ah, uh, Nakib, silakan Nakib. Ah, uh, Nakib. Kalau kau handsome, benar-benar seperti yang dinyatakan, kau akan baca soalan ini. Ah, okay. Ah, ya. Yeah. Kenapa pula, Khairul Nakib? <laughs> Kalau kau benar-benar handsome, kau baca. Ah, boleh dengar juga. Ah, okay. Dengar. Nasib baik kau. Ngam-ngam ah. keluar. Ah, okay. Ngam-ngam keluar. Keluar, ah, ah, okay. keluar. Eh. Okay, silakan. Soalan apa tiga, lima belas? Lima belas. Uh, berdasarkan undang-undang yang dikuatkuasakan, kewarganegaraan Persekutuan Tanah Melayu boleh diberikan atas sebab naturalisasi. Ha. Apakah maksud naturalisasi? Hmm. Jawapan dia Bismillahirrahmanirrahim. See you Oh, okey. Apakah maksud naturalisasi? Ah, ha. dia kata jawapannya adalah memahami adat resam tempatan. Hmm. Okey, dia kata adalah C. Baik. Kalau kita confuse kat sini kita akan lihat maksud naturalisasi. Ah ha, boleh tukar. Okey, cikgu rakyat British kan kalau lahir di tanah Melayu dapat kewarganegaraan Tanah Melayu. Kalau dia pulang ke negara asal dia boleh tukar ke kewarganegaraan. Ah uh, setahu Chenggu tak boleh. Tapi kalau dia nak tukar dia kena lepaskan kewarganegaraan Tanah Melayu dan dia kena ambil pula kewarganegaraan British. Ah uh, setahu Chenggu macam itulah lah. Baik. So, adakah A eh, tiada rekod jenayah? atau ada kata setia kepada raja atau memahami adat resam tempatan atau memenuhi syarat yang ditetapkan yang mana satu okey yang lain-lain sebab nakib kata jawapan dia adalah C yang lain-lain macam mana ah yang mana lebih tepat yang mana lebih tepat ah setahu yang kita belajar bahawa naturalisasi ini boleh diberikan kepada okey kepada rakyat tertentu okey warga negara tertentu sekiranya mereka tiada rekod jenayah mereka tak setia kepada raja mereka memahami adat resam tempatan <coughs> betul so di antara tiga-tiga ni yang mana yang mana satu ah tiga-tiga ni betul ni tiada rekod jenayah tak setia kepada raja memahami adat resam tempatan yang mana satu adakah B <laughs> Baik, Ya. Yeah. Uh, cikgu dia sebenarnya donkey. Ya, yeah, betul Vines. Pandai. Sebenarnya maksud naturalisasi ialah dia memenuhi syarat yang ditetapkan. Apakah syaratnya? Syaratnya tiada rekod jenayah, taat setia pada raja dan memahami adat rasa tempatan. So kalau kamu pilih satu saja, tiada rekod jenayah saja, dia tak cukup. Kalau kamu memilih taat setia pada raja saja, tak cukup kalau kamu mem, apa C, memahami adat resam tempatan sahaja pun tak cukup. Jadi jawapan yang betul apa? Kamu kena penuhi semua syarat ini. Jadi jawapannya adalah D. Nampak tak? Soalan dia punya trik lain macam. <laughs> Okey. So kena faham eh. Soalan ni dia punya trik dia lain macam. Ah, soalan 15 eh. So untung kamu jumpa soalan macam ni. Ah, dia lain macam. <laughs> Okay, so Nakib jawapannya adalah D eh. Ah, okay, bagus bagus. Ah, at least kamu berani dan terbukti kamu handsome. Terbukti. Ah, terbukti kamu handsome ya. Eh? Okay, baik. Soalan 16. Okay, saya tahu dah cikgu saja test. Okay. Oh, saya tahu D cikgu saja test. Ah, okay, baik. Ah, ah. baik. So 16 adalah Nafi Iman, 17 Nafis, 18 Nazmi. Ah dan 19 uh, Nick Arni boleh. Ah dan 20 adalah Rafi Zudin. Okey. Baik. So kita mulakan dengan uh, 16 iaitu Nafi Iman. Silakan Nafi 16. Eh uh, apakah kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 terhadap orang Melayu? Ya. Yeah. Eh uh, Izai. Right? Okey, fahami soalan. Apakah kesan penubuhan Persekutuan Melayu itu terhadap orang Melayu? Maknanya untuk orang Melayu saja. Apa kesannya? Uh, B ke cikgu? Kedudukan uh, istimewa orang Melayu diiktiraf. Yes, bagus. Maknanya jawapannya adalah B. Kedudukan istimewa orang Melayu diiktiraf. Bagus. Nampak tak? Okey, sebenarnya bila kamu kadang-kadang bila baca soalan, kamu akan selalu menghadapi masalah apa tahu? Okey, jawapan lebih kurang je. Law, jawapan semua macam betul je. Macam mana kita nak pastikan jawapan tu betul atau tidak? Kita kena tengok balik soalan tu. Dia nak kepada siapa? So, terhadap orang Melayu. So, kalau terhadap orang Melayu, maknanya B lah. Kalau C, mengembalikan kedudukan Raja Melayu, itu untuk raja-raja. Kalau untuk mewujudkan kerjasama kaum, itu untuk perpaduan. Kalau untuk syarat kewarganegaraan dilonggarkan, itu untuk orang bukan Melayu. So, nampak tak? Ah, dia punya soalan itu kamu kena spesifik, kena tahu untuk siapa. So 16 jawapan dia adalah B. Terima kasih banyak Nafiman untuk uh, jawapan itu. Okey. Baik, kita teruskan uh, 17 kepada Nafis. Silakan Nafis 17. Ya yeah, Nafis. Mengapakah orang Melayu diberikan kedudukan istimewa dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948? Hmm. Jawapannya A eh, ikut cikgu. Ah, mengapa orang Melayu diberikan kedudukan istimewa dalam perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948? Kerana A eh, diiktiraf sebagai penduduk penduduk asal. Ah, jadi adakah ini jawapannya? Kalau kamu tak apa tak confirm kamu tengok pilihan jawapan lain. Adakah uh, okey orang Melayu diberikan kedudukan istimewa kerana merangka penjajah persekutuan? Tak ada. Adakah kerana British memenuhi tuntutan pelbagai pihak? Tidak. Dan terlibat dalam penggubalan perlembagaan? Pun tidak sebab yang terlibat dalam penggubalan hanyalah wakil UMNO. Dia bukannya Melayu. Ah ha, dia bukannya wakil Melayu tapi wakil UMNO. So yang betul adalah A diiktiraf sebagai penduduk asal. Terima kasih banyak Nazmi. Ah ha, dan juga ah uh, oh, Nazmi pula Nafis. Sorry sorry. Ah Nafiz, sebelum tu Nafiz, ah kamu di Terengganu ke? Ah, nak tanyalah Naf. Tak, cikgu saya salah bagi ah, jalan tu sebab saya duduk dekat kat, kat Cerating tu cikgu. Duduk Cerating Oh, ah. kamu kamu mananya? Sekolah, ah, sek, ah, sekolah pun di Kuantan juga ni. Ah. Ah, patut bunyi bunyi macam bunyi macam Galung. Kan? Ah, pekak bunyi gaduh. Okey, tak apa terima kasih banyak. <laughs> Nafis. Okey. Ah, bunyi kat cerating Oh eh. Ya. Ah, doi. Ah, okey. Baik. Soalan yang ke-18. Silakan kepada Nazmi. Silakan Nazmi untuk 18. Ah, Nazmi boleh Nazmi? Ah, Nazmi 18. Silakan Nazmi. Boleh Nazmi? Nazmi ada Nazmi. Ah, tak ada. Ke Nazbi mic rosak. Kalau mic rosak tak apa cikgu baca. Okey, cikgu baca eh. Baik. Soalan 18. Mengapakah okey, mengapakah masyarakat Tanah Melayu boleh menerima perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu berbanding dengan perlembagaan sebelumnya? Ah, kenapa agaknya Okey, kalau kita lihat kenapa uh, masyarakat Tanah Melayu boleh menerima perlembagaan Tanah Melayu berbanding dengan perlembagaan sebelumnya. Cikgu nak tanya, eh? apakah perlembagaan sebelumnya? Perlembagaan sebelumnya itu perlembagaan apa? Siapa tahu? Siapa tahu apakah perlembagaan sebelumnya itu? Sebelum perlembagaan Tanah Melayu? Melayu Union. Yes. Sebenarnya perlembagaan sebelum itu ialah perlembagaan Melayu Union. Bagus Syamil. Bagus juga Fines. Okey, kenapa masyarakat Tanah Melayu boleh menerima? kerana adakah penduduk membentuk kerajaan sendiri? Hmm, belum lagi. Kalau kerajaan sendiri, maknanya dah merdeka. Belum, belum merdeka lagi. Adakah keluarga negaraan kepada kaum bukan Melayu? Ya, memang ada. Pengiktirafan hak keistimewaan kepada orang Melayu pun ada. Dan penguasaan ekonomi oleh masyarakat tempatan, oh itu tidak. So, jawapan yang lebih baik apa? Iaitu dua dan Dua dan tiga So jawapannya adalah C Okay setuju tak? Jawapan dia C Setuju eh ah, Okay setuju Jawapan dia adalah C Yes Alright Good ah, Makin bijak kau orang ni Okay Soalan sembilan belas So kita serahkan Kepada Okay sembilan belas Kepada siapa? Priyanka lah ah, Priyanka boleh Priyanka Untuk sembilan belas Dan dua puluh adalah Rizki Ah, okey, sembilan belas peringkat. Boleh tak peringkat? Silakan untuk baca soalan. Boleh peringkat? Ah, tak boleh juga. <laughs> tak boleh baca juga. Okey, kalau tak boleh tak apa. Okey, cikgu bacakan okay, soalan dia. Baik, untuk soalan 19, Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah membuka jalan ke arah perpaduan dan kerjasama kaum di negara kita. Antara berikut yang manakah berkaitan dengan pernyataan tersebut? Aa, adakah ianya membuka jalan ke arah, ke arah parti perikatan? Atau adakah perlembagaan rakyat? Atau adakah jawatan kuasa kerja? Atau jawatan kuasa hubungan antara kaum? Yang mana satu jawapan dia? Ah, Okey. So Priyanka boleh tak jawab? Ah, Priyanka Okey, ataupun yang lain-lain. Okey, siapa boleh jawab soalan ni? Okey, membuka ke arah perpaduan dan kerjasama kaum. Okey, yang manakah berkaitan dengan pernyataan ini? Yang manakah berkaitan dengan ke arah perpaduan kaum? Ah, okey. So adakah ianya C? Baik. Sitej, okey. Kalau kamu pilih C, cikgu nak tanya kamu lah eh. Okey, jawatan kuasa kerja ada tak kaum lain? Jawatan kuasa kerja ada tak kaum lain? Dia cuma ada wakil British, wakil raja-raja Melayu dan wakil AMNO. Ada tak wakil? Ah, jadi tak ada. Jawatan kuasa kerja tak ada. Perlembagaan rakyat juga sebenarnya tidak diterima. Okey, tadi jadi ini tidak membuka, okey, tidak membuka kepada kepada uh, perpaduan dan kerjasama kaum. Parti perikatan lambat lagi lambat lagi perikatan so jawapannya adalah c uh, sorry d jawatan kuasa hubungan antara kaum mungkin kamu akan tanya cikgu jawatan kuasa hubungan antara kaum mana ada dalam uh, dalam bab 5 ni sebenarnya okey inilah kesannya iaitu kamu boleh lihat clc ini pada bab yang ketujuh iaitu usaha-usaha ke arah kemerdekaan okey jadi sepatutnya bab ini okey bab 5 selepas bab 5 bab 7 tetapi kita tahu pada 1948 Okey, adanya daru darurat, betul tak? Dan darurat kerana apa? Kerana ancaman komu, komunis. Betul? Sebab itu selepas bab 5 Persekutuan Melayu dibuat bab 6 iaitu ancaman komunis. Selepas itu barulah bab 7 iaitu usaha ke arah kemerdekaan bermula dengan CLC jawatan kuasa hubungan antara kaum. Nampak tak dia punya? Dia punya rantaian, dia punya connection dia tu. Ah, ha, jadi 19 adalah D. Yes. Okey. Dan uh, itu dah 19 dan soalan 20 kita serahkan kepada Rizki. Silakan Rizki 20. Berikutan merupakan uh, berikutnya pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948 Apakah status pada negeri-negeri Melayu yang menganggotainya? Ya ingat? Ya. Yeah. Uh, B Negeri Naungan Yes, betul Iaitu negeri negeri naungan. Maknanya negeri yang mendapat perlindungan daripada British. Itu maksud negeri naungan. Okey, terima kasih banyak kepada Rizky. Betul jawapan itu. So, 20 adalah B, negeri naungan. Terima kasih banyak. Okey. Baik. Kita dah habis dengan soalan-soalan objektif. So, sekarang kita akan lihat soalan struktur. Okey. Baik. Uh, di sini kita lihat. Uh, di sini kita boleh buat Struktur adoi ah tak apa tak apa tak apa jom kita buat sama-sama. <laughs> kalau harap kau orang buat ah memang lambatlah jawapnya. Ah, okey jom kita buat sama-sama eh. Baik, senaraikan dua wakil amno yang terlibat dalam jawatan kuasa ini. Baik. Uh, seandainya soalan macam ni, okey kalau kamu perhatikan seandainya soalan ini dia buat senaraikan dua wakil amno, senaraikan eh dan bila perkataan senaraikan, dia tidak ada satu dan dua. Kalau ada satu, contohnya ada satu, kemudian sini ada dua, macam tu. So, kamu boleh terus tulis nama. Tetapi kalau tak ada, okay, cikgu nasihatkan, kalau tak ada satu dan dua, terus buat ayat. Okay, terus buat ayat. Aa, buat ayat jawapan. Sebagai contoh, kamu buat ayat iaitu dua wakil UMNO. Okay, dua wakil UMNO, yang terlibat uh, dalam jawatan okey jawatan kuasa ini okey ialah uh, okay, iaitu ialah siapa iaitu datuk on jaafar dan uh, okay, dan datuk datuk apa yang tadi lupa ah datuk abdul rahman Ah, uh, okay, uh, abdul rahman uh, muhammad yasin Yes, Ah dia begitu. Okay, so terus dia beri jawapan ni. HS Lee wakil UMNO ke? Tidak. Okay, kena ingat eh, jawatan kuasa kerja ada HS Lee eh? HS Lee ada, ada wakil, ada ada ni ke? Ada dalam jawatan kuasa kerja ke? Okay. <laughs> okay. HS Lee tak ada dalam dalam jawatan kuasa kerja eh? Ah, tak ada, dalam jawatan kuasa kerja tak ada. Ah. Datuk Abraham Manja boleh ke? Boleh. Kalau kamu tak ingat, kamu just tulis Datuk Abdul Rahman pun boleh juga. Ah, bukan Datu eh. Datuk Abdul Rahman. Yes. Pun boleh juga. Ah, di sini kalau kamu dah buat macam ni, dua markah. Okay. Sebab ada dua nama yang dia nak. Baik. Itu cara dia. Baik. Soalan seterusnya. Soalan B. Okay. Apakah cadangan yang telah diberikan oleh jawatan kuasa kerja ini? Baik. Apakah cadangan yang telah diberikan oleh jawatan kuasa kerja? dan kamu lihat selepas kamu tengok cadangan itu kamu tengok markah dia berapa markah dia adalah empat so kalau empat okay, kamu takkan ingat bagi cikgu lah eh, kamu takkan ingat empat-empat fakta empat fakta confirm-confirm kamu tak ingat jadi bagi cikgu lebih baik kamu hanya ingat apa kamu hanya ingat perlu dua dua fakta Ah, jadi kamu selitkan tambahkan lagi dengan dua dua huraian Ah, okay, dua huraian. So kalau nak buat huraian kat sini senang saja. Ah, dua fakta senang nak ingat. Okay. Ah, contohnya apakah cadangan dia? Kita tahu bahawa cadangan dia mudah saja. Pertama sekali ambil yang mudah-mudah. Eh. Ah, pertama iaitu cadangan dia iaitu menggabungkan semua negeri kan? Ah, iaitu gabung. Kamu kalau katakan nak buat secara pantas kan, kalau kamu dapat aje soalan macam ni kamu ingat jawapan dia terus tulis sketch je sketch je kat situ ya iaitu gabung semua negeri ah ha, kecuali ah ha, kecuali Singapura okey itu fakta dia okey kemudian yang kedua okey kamu boleh ah ha, tambahkan lagi iaitu uh, apa lagi satu eh ya? gabung semua negeri kecuali Singapura kemudian satu lagi iaitu apa okey Ah, uh, pasal raja-raja. Ah, -Raja. uh, pasal raja-raja. So, raja-raja dikembalikan ah uh, di dike, uh, apa kuasa raja-raja. Ah, -Raja. uh, okey, kuasa raja-raja Melayu. Okey, Melayu dipulihkan. Ah, uh, ini antara yang mudah kamu nak ingat. Ah, uh, mudah nak ingat. Satu lagi kalau kamu rasa eh cikgu, yang ini pun susah jugaklah. Tak susah pun. Satu lagi kamu boleh tambahkan iaitu okey, uh, taraf Okay, negeri naungan. Ah, bukan lagi jajahan. So itu cara dia. Jadi kalau kamu dah sketch macam ni, okay, barulah kamu ini fakta aja, eh? fakta saja. So kamu boleh mulakan ayat. So mulakan ayat dengan cadangan. Okay, cadangan yang telah okay yang telah diberikan oleh okay jawatan kuasa kerja Okey, adalah ha okey menggabungkan okey semua negeri-negeri Melayu okey negeri Melayulah negeri Melayu okey lah, okay, termasuk aa, kalau kita nak masuk termasuk dua buah negeri selat ha okey dan kamu boleh explain lagi huraian dia apa iaitu kamu boleh explain iaitu Singapura okey uh, kekal diasingkan uh, sebagai tanah jajahan British ah uh, cukup lah tu situ dah berapa dua markah uh, ah dua markah ah uh, okey kemudian okey so selain itu gunakan penanda wacana selain itu okey uh, Uh, apa mereka mencadangkan ataupun kita kata jawatan kuasa ini eh jawatan kuasa ini mencadangkan okey mencadangkan uh, taraf uh, kita ambil yang mudahlah okey taraf negeri eh uh, okay, taraf uh, persekutuan ini okey sebagai negeri negeri naungan uh, dan bukan Okey, negeri jajahan ataupun dan bukan jajahan. Okey. Ah dan kamu buat huraian di mana okey, hal ini ah okey selaras dengan ah maknanya selaras dengan apa? Dengan dasar dekolonisasi. Ah yang sedang dijalankan oleh oleh British. Ah, okay. So, yang dijalankan oleh British. Kalau nak cantik lagi lah. Eh. Nak cantik. ya eh. <laughs> Sebagai mematuhi piagam Atlantik. Ah, okay, Atlantik. Okay, baik. Cukup tak kat sini? Okay, ah, yang sedang dijalankan oleh British ah, sebagai mematuhi piagam Atlantik, Ah, macam, cukup tak empat markah kat sini? Uh, cukup tak empat markah kat sini? Cukup kan? Uh, cukup cukup. cukup. Uh, jadi tak perlu susah-susah sebenarnya. Ah uh, ambil dua fakta, berikan dua huraian cukup lah. So dapatlah empat markah. Kan? So sejarah tak susah pun sebenarnya. Macam boleh lebih je. <laughs> Okey. Macam memang boleh lebih. Memang boleh lebih. Kamu nak masukkan kuasa bahasa-bahasa Melayu boleh dikelikan. Tapi kalau nak bagi lebih buat apa? Sebab kamu bagi banyak mana pun maksimum dia boleh bagi 4. So jangan bagi lebih lah. Aa, nanti buang masa. Bagi ngam-ngam. Ah bagi ngam-ngam. <laughs> okay, Bagi ngam-ngam. Ah okay. Bagi lebih untuk safe point. Okey, mungkinlah boleh. Okey, bagi lebih untuk safe point. Tapi kalau bagi lebih takut nanti takut nanti uh, apa lebih masa. Ah uh, itu yang susahnya. Peperiksaan ni ingat eh. Peperiksaan adalah ujian yang dijawab mengikut peruntukan masa. Uh, masa tu uh, yang kita risau sebenarnya eh. Baik. Soalan C, soalan kebat. Okey, soalan kebat eh. Ah ha, kebat ni kena tengok betul. -betul. Okey, soalan ini. Sekiranya sekiranya anda kamu semua adalah salah seorang ahli okey salah seorang ahli dalam gabungan putra AMCJA okey jelaskan sebab-sebab anda menentang perjanjian persekutuan tanah Melayu ah okey baik empat markah eh. kemudian kamu tengok okey dia beri empat markah jadi empat markah kamu boleh berikan dua fakta dan dua huraian macam tulah eh. baik jadi macam mana nak jawab ni cikgu Okey, pastikan bahawa kalau kamu dah jawab soalan ni walaupun dia kebat, kamu tak boleh bagi sesuka hati. Kamu tak boleh bagi jawapan sesuka hati. Kamu mesti okey berperwatakan seolah-olah kamu adalah ahli dalam gabungan putra AMCJA. Maknanya, maknanya kamu menyokong okey putra AMCJA. Jadi kalau putera MCJA itu menentang perjanjian persekutuan tanah Melayu, kamu sebagai ahlinya pun, kamu pun menentang. Dan kamu mesti tahu kenapa putera MCJA menentang. Okay? Sebab kamu ahlinya. Faham tak? Jadi kamu tak boleh buat susuk hati. Eh? <laughs> kamu tak boleh buat. Maknanya jawapan kat sini, dia masih lagi dalam skema nota tu. Maknanya dalam dalam fakta tu lagi. Ah, Dalam fakta. So, macam mana nak jawab soalan ini? Okay. Baik. So kalau kita lihat cara nak jawab soalan ini iaitu okey. Uh, sekiranya ah uh, ambil balik dia punya ayat tu eh. Sekiranya saya ah uh, salah seorang ahli ah uh, dalam dalam uh, gabungan Putra AMCJA. Okey, Putra AMCJA. Ah uh, AMCJA. Okey. Kejap eh. Okey. Uh, saya menentang ah kita boleh tulis saya menentang okey perjanjian persekutuan tanah Melayu okey persekutuan tanah Melayu kerana ah dia ada kerana ah okey bukan memulihkan kerajaan demokrasi baik kamu kena tahu kenapa Putra AMCJA menentang kenapa Putra AMCJA menentang Okey, perjanjian Persekutuan Melayu. Kerana apa? Ah, pertama kerana okey, ah okey, kerana gabungan ini okey, iaitu kerana gabungan uh, putra MCJ ini, gabungan ini tidak ah tidak dijemput ah ataupun tidak dijemput okey untuk okey uh, menyertai Menyertai jawatan kuasa, jawatan kuasa kerja. Okey, betul tak? Oh, uh, cikgu, so yeah. yang putera AMC JA ni actually apa dia? Gerakan ideologi komunis, right? Uh, bukan komunis. Mereka, okay. uh, mereka tak komunis pun. Cuma dia orang agresif. Oh, radical. Radical, yes. Dia orang okay. radical. Ah, okay. jadi. Jadi kalau kita lihat saya menentang perjanjian persekutuan ini kerana gabungan ini tidak dijemput untuk menyertai jawatan kuasa kerja. Okey. <tuh> Jadi kalau kita lihat hal ini ah kita kata okey hal ini okey menyebabkan uh, menyebabkan uh, uh okey bukan kan kita boleh buat huraian kat sini eh okey uh, british hanya Okay, British hanya menjemput ataupun uh, ya yeah, menjemput ataupun uh, menjemput lah eh menjemput uh, wakil amno uh, dan wakil uh, wakil raja raja Melayu sahaja. Okay, uh, sahaja bagi menyertai uh, jawatan kuasa ini. Ah, uh, okay, itu satu. Okay, jadi of course lah kalau bila baca balik jawapan kamu ni kan Oh iyalah betul lah kan sebab putra MCA tidak dijemput Ah, okay. ah Cikgu tak mempas betul okay. ah, Jadi itu uh, perkara yang pertama Dan yang kedua okay. ah, uh, Memulihkan kerajaan dia bukan seri raja Bukan dibentuk mereka menuntut kemerdekaan penuh Boleh ke cikgu? Ah, tidak itu cadangan mereka Okay membolehkan kerajaan demokrasi raja perlembagaan terbentuk mereka menuntut kemerdekaan itu adalah dia punya cadangan dalam perlembagaan rakyat tapi kita tahu kenapa dia orang menentang okey kalau kamu nak lihat uh, berkaitan dengan kenapa mereka menentang mungkin kita boleh lihat sedikit dalam nota tu okey dalam nota ini okey kalau kita lihat faktor-faktor uh, faktor -faktor penentangan uh, cadangan putra MCJA ni okey Uh, okey kalau kita lihat uh, inilah dia. Okey, yang gerakan nasionalis Melayu eh. Okey, mereka menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO, mereka diketepikan oleh British daripada jawatan kuasa kerja. So ini adalah antara dua sebab kenapa mereka menentang okey perlembagaan rakyat itu. Kerana mereka tak dijemput dalam jawatan kuasa kerja dan mereka menjalankan perundingan secara tertutup dengan AMNO. So itu antara poin-poin yang kamu boleh letakkan dalam soalan kebat tadi. Ah boleh letakkan dalam soalan kebat tadi. Jadi <coughs> kalau kita lihat di sini okey uh, kita lihat di sini apa yang kita boleh jawab kat sini iaitu aja eh okey. Baik. Uh, kita sambung. Okey, selain itu okey. Okey selain itu okey a uh, british a uh, kita boleh ambil poin tadi ya eh, a uh, menjalankan okey a uh, persidangan tertutup okey a uh, tertutup okey bersama amnor a uh, okey bersama amnor okey hal ini a uh, kita boleh kata hal ini menunjukkan okey a uh, hal ini menunjukkan sikap tidak demokratik. Ah, okay, British. Okay, ah, terhadap terhadap orang-orang tanah Melayu ataupun orang Melayu. Okay, so mana datang cikgu kalau ada yang tanya? Eh, hal ini menunjukkan sikap tidak demokratik British terhadap orang Melayu. Kamu tahu tak demokratik itu apa? Demokratik itu maknanya apa? Mereka menjalankan demokrasi iaitu panggil semua orang sertai berbincang dan kemudian hasilkan hasilkan sesuatu kan tetapi British tidak menjalankan cara itu British hanya menjalankan persidangan tertutup je dengan Allah. jadi ini menunjukkan sikap tidak demokratik British terhadap orang Melayu dan kamu boleh lihat perkara ini di dalam di dalam uh, di dalam apa uh, dalam nota tu di bahagian perentangan AMCJA. Ah jadi kamu kena tahu, kamu kena letakkan diri kamu okay, sebagai salah seorang ahli dalam gabungan putra MCJA ini dan berikan alasan kenapa. So, daripada sini, cukup tak empat markah tu? Ah, boleh tak? Cukup tak empat markah tu? Okay. So, yang kedua tu iaitu British menjalankan persidangan tertutup bersama AMNO. Hal ini menunjukkan sikap tidak demokratik British terhadap orang Melayu. Ah, jadi, itu saja telah mencukupkan untuk empat markah. Okey. Boleh? Boleh ke? Faham ke? Kan? <laughs> okey, risau cikgu korang ni. Okey. Baik, untuk soalan 2, okey, ABC dan juga 3 ABC especially yang bahagian struktur eh bahagian struktur tu okey ada soalan 2 dan soalan 3. Okey, itu sebagai kamu punya assignment. Baik. Assignment kamu, okey kamu kena jawab soalan 2 dan 3 itu mungkin dalam kertas dan jawab dan sila sendkan jawapan itu di dalam di dalam grup WhatsApp. Okey, dalam grup WhatsApp sebab cikgu nak baca dan cikgu akan nilaikan. Okey, kalau kamu rasa kamu nak kalau kamu rasa kamu nak memahami betul-betul bab ni sila buat begitu. Ah. Ha. GC boleh tak cikgu? Boleh. Ah ha. okey boleh tak ada masalah.